Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah muslimah kita di Masjid Al-Muttaqin pada pagi ini? Saya harap semua dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya dan juga sudah bersedia untuk mengikuti pengajian kita pada pagi ini. Dan saya lihat ramai teman-teman kita yang sudah mengikuti daripada awal tadi. Sebelum saya masuk lagi, ramai yang sudah memberikan salam, mengucapkan selamat pagi. Tak kira sama ada di ruangan YouTube ataupun di ruangan Facebook yang telah disediakan oleh Masjid Al-Muttaqin pada pagi ini. Kalau kita lihat di situ di ruangan YouTube kita, kita ada Kak Sugiyarti di situ sebutkan sejahtera atas kamu dan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Pagi yang selamat kepada Dr. Sakinah, moga sihat-sihat sejahtera selalu. Alhamdulillah, insya-Allah. Kita dekat Rupiah juga, salam Ustazah, selamat pagi ya, bukan selam. Selamat pagi. Kita ada Kak Siti Hawa, selamat pagi. Alhamdulillah dapat sama-sama di majlis ilmu, alhamdulillah. Kalau kita lihat di ruangan Facebook kita, kita ada sebagaimana biasanya teman kita Aliza di situ diberikan salam kepada kita. Assalamualaikum Ustazah dan admin. Waalaikumsalam warahmatullahi Aliza. Mudah-mudahan sihat ya. Kita ada Kak Som. Kak Som, Assalamualaikum Ustazah, admin dan teman-teman semua. Semoga sihat dan ceria selalu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lama tak nampak Kak Som ni, dah seminggu dah. Kenapa Kak Som menghilangkan diri daripada kuliah fizikal? Mudah-mudahan sihat ya Kak Som. Mudah-mudahan sihat. Baik, kita ada Kak Nur kita. Assalamualaikum Ustazah, admin dan sahabat-sahabat. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kak Nur, terima kasih kerana bersama dengan kita pada pagi ini. Ramailah juga, ada Kak Johara, ada Az, ada Kak Siti, Farida, Kak Farida, Kak Maimun kita, Kak Fauzia dan juga Kak Zah kita ya di situ. Terima kasih kepada semua yang datang hadir dan juga mereka yang tidak memberikan komen kan. Saya tahu ada yang ikuti tapi dia senyap-senyap, dia duduk tengok je kan. Dia tak cakap apa-apalah di situ. Tak mengapa, silakan teruskan mengikuti pengajian ini hingga ke akhirnya. Okey, baik muslimah semuanya, kita sekarang berada di muka surat yang keberapa untuk kita sambung perbincangan hadis kita pada pagi ini. Sila letakkan di ruangan komen supaya nanti admin saya dapat paparkan jawapan yang diberikan. Terima kasih. Silakan. Tak sihat. Alhamdulillah sihat. Hadis 50, okey, hadis 50 muka surat 443. Okey, ada yang lain? Oh lah, sian, tak sihat. Sekarang dah sihat, alhamdulillah. InsyaAllah minggu depan kita hari raya, tak ada kuliah Kak Som. Minggu depan hari raya, tak ada kuliah ya. Tak, minggu depan maksud saya hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis tak ada kuliah. Mana yang lain? Kak Som saja berikan jawapan. Hadis 50 muka surat 443. Malas nak type ya. Monday tak ada Kak Som. Monday. Cakap kat sini ni nak ada ni malam-malam raya, petang-petang raya tak ada kuliah. Okey. Kak No, okey Kak No, page 443. Ya, 443. Okay, 443. Monday reunion dinner, tak apalah. Kak Zah 444, bab baru. Apa pula Kak Zah? Okay, Liza 443. Kita berada di muka surat berapa sekejap Saya nak tengok slide saya, entah saya tak ingat je. Kita berada di hadis yang sama
Okey, halaman 443. 443 di muka surat di muka surat 443 hadis yang ke-50. Okey, masih lagi di muka surat 443 kita akan bincangkan sedikit berkenaan dengan doa-doa yang diajarkan oleh Nabi SAW supaya kita dapatlah doa-doa yang apa seharusnya dibaca dalam kehidupan kita seharian. Baik, kalau kita rujuk muka surat 443 ya pada pagi ini Muslimah, sila masuk pada perenggan yang ketiga. Okey, kita akan masuk pada perenggan kita yang ketiga. Di situ yang mana menyebutkan kepada kita berkenaan dengan keadaan diri seseorang ni yang mana mereka ini beramal soleh dengan berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa nanti lama sangat pegang hadis dia, tak ingat bincang tentang apa. Kita bincang dalam hadis ini berkaitan tentang orang yang Nabi SAW sebutkan yang mana lidah mereka basah dengan zikrullah. Okey, lidah mereka basah dengan zikrullah maknanya mereka sentiasa dalam kehidupan ini berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, jadi pada perenggan kita yang ketiga di muka surat 443 disebutkan kepada kita yang pertama sekali dilakukan seseorang dalam kehidupan dia sebagai hamba Allah di waktu malam dan waktu siang adalah berzikir kepada Allah. Okey, disebutkan begitu. Adalah berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana dikatakan yang pertama sekali dilakukan seseorang di waktu malam dan siang hari dari kemaslahatan agama dan dunianya. Maknanya untuk kebaikan agama dan juga untuk kebaikan dunia. Senang kata kita kata dunia dan akhirat di sini yang umum darinya adalah dimulai dengan berzikir iaitu mengingat dan menyebut Allah padanya. Maksud daripada perenggan ini, kita Muslimah setiap hari pada waktu pagi, pada waktu petang, kita ada peranan dan tanggungjawab sebagai hamba Allah yang mana lidah kita sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sejak kita bangun tidur tadi kan, hinggalah nanti kita nak lelapkan mata kita, zikir itu dia sentiasa silih berganti. Dia non-stop. Begitu keadaan kehidupan kita sebagai seorang Muslim. Maknanya keadaan yang berzikir ini dia tidak berhenti. Dia sentiasa ada je zikir. Ada je lidah kita ni akan menyebut zikrullah. So bagaimana keadaan itu dapat direalisasikan? Pada perbincangan-perbincangan yang lepas, kita sudah berikan contoh-contoh antaranya kita sebelum doa sebelum tidur, doa ketika kita bangun di tengah malam, doa bangun tidur, kemudian kita ada bincangkan doa setelah solat subuh kan. Ada banyak perkara yang boleh kita lakukan bagi memastikan lidah kita sentiasa basah dengan zikrullah. Jadi di sini Imam Ibn Rajab Al-Hanbali dia cuba berikan kepada kita dengan gambaran yang secara keseluruhannya bagaimana seseorang Muslim itu bila dia ini hidup, Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada dia dengan nafas untuk dia peroleh nikmat pada hari itu, dia hiasi nikmat tersebut dengan zikrullah. Jadi di sini kalau kita lihat kepada perenggan yang berikutnya, dia sebutkannya, maka disyariatkan baginya untuk menyebut nama Allah dan memanjatkan puji baginya. Kita bangun tidur, kita baca Alhamdulillahillazi ahyani ba'dama amatani wa ilaihin nusyur. Kita ucapkan ataupun kita lafazkan zikir yang menunjukkan kita amat bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas peluang, atas ruang yang diberikan Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita bernafas dan hidup pada hari ini. Maka kita mulakan ia dengan hamdalah, iaitu dengan kita mengucapkan alhamdulillah, pujian kehadrat ilahi. Okey, kemudian di sini disebutkan kepada kita ketika kita makan dan minum, ketika kita mengenakan pakaian,
ketika menggauli isteri. Ini maknanya kalau mereka yang sudah berumah tangga lah ya, maknanya agama kita mengajarkan bila kita bersama suami isteri ni pun ada zikirnya yang diucapkan, dibaca ketika suami dan isteri bersama. Kemudian ketika masuk rumahnya, juga ketika dia keluar darinya, serta ketika naik kenderaan. Masuk tandas, jangan bacalah macam mana dalam kitab tu, tak cantik bunyi ayatnya tu. Masuk tandas dan juga ketika keluar darinya. Dan juga membaca bismillah ketika menyembelih haiwan dan sebagainya. Perenggan pertama itu kan, yang baru kita baca tadi, menjelaskan kepada kita situasi, keadaan, kondisi yang mana kita ini sebagai muslimah ada saja doa yang kita baca dalam hidup kita ini untuk setiap perbuatan kita dalam seharian. Doa adalah zikir kita kepada Allah. Kenapa kita berdoa? Kerana kita ingat Allah. Dan dalam doa, memang kita akan puji Allah. Dalam setiap doa kita, kita akan ucapkan Bismillah, kita akan ucapkan Alhamdulillah, ada nama-nama Allah sebagai bukti kita ingat kepada Allah dalam setiap tindakan kita. Sebab itu kita ada doa-doa yang tertentu yang diajarkan oleh Nabi SAW untuk dibaca. Bagi perenggan ini, saya datangkan contoh. Okey, saya datangkan contoh untuk doa yang disebutkan ni tadi kan, ada pelbagai macam keadaan yang menyebabkan kita ini boleh berdoa dan kita boleh mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tadi ada disebutkan kepada kita doa ketika dia makan ya. Di sini ada tak ni? Ya, ketika makan dan minum. Okay, doa ketika makan dan minum. Jadi saya datangkan contoh di sini, apakah yang diajarkan oleh Nabi SAW tentang doa sebelum makan kan. Nabi SAW dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dengan status hadis yang sahih. Nabi SAW menyebutkan di sini, "Idza akala ahadukum falyadhkurismallahi ta'ala." Lihat ya, Nabi ajarkan kepada kita, apabila salah seorang di antara kalian hendak makan, ucapkanlah nama Allah Ta'ala, iaitu kita baca Bismillah. Ini bukti bahawa kita berzikir kepada Allah. Maknanya kita sebagai hamba Allah ni, kita nak makan ni, kita ingat Allah. Kita tak makan, kita ingat makan, oh saya tak ingat makan tu kita makan, macam tu tak. Tapi kita sebagai seorang yang beriman kepada Allah, sebelum kita makan, kita ucap nama Allah dengan Bismillah, dengan nama Allah, sebagai bukti kita ini hamba bersyukur di atas rezeki yang ada di hadapan mata kita. Begitu keadaannya. Kemudian Nabi SAW juga mengajarkan kepada kita. Nabi kata di sini, فَإِذَا نَسِيَ أَيَّذْكُرَ اسْمَ اللَّهِ. Bagaimana keadaannya jika kita ni sebagai seorang muslimah, tadi kita makan mungkin dah lapar sangat, ya Allah, hai, tengoknya menyelerakan sangat sampai kita lupa dah nak baca bismillah. Kadang-kadang ada situasi macam tu kan. Keadaan-keadaan yang kita terlupa. Biasa kita manusia. Ya, manusia ini dia tak terlepas satu daripada dosa, dua daripada lupa. Ada je perkara kadang-kadang dia terlupa. Mungkin kerana lapar sangat, haus sangat dan sebagainya. Nabi ajarkan kepada kita. Okey, dalam keadaan yang kita lupa, apa seharusnya kita ucapkan? Di sini Nabi kata, فَإِذَا نَسِيَ أَن يَذْكُرَ اسْمَ اللَّهِ فِي أَوَّلِهِ فَلْيَقُلْ Bismillahi awwalahu wa akhirahu. Masih lagi kita menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan kita lupa. Tadi awalnya kita makan kan, kita lupa nak sebut nama Allah, kita lupa nak baca bismillah lah, senang kata. Kita lupa nak baca bismillah. Kemudian tengah-tengah makan ni, tadi lupa pula kita nak baca bismillah, Allahu Akbar. Macam mana ni? Nabi SAW ajarkan kepada kita, kalau lupa Bismillahi awwalahu wa akhirahu. Ya, ini doa yang kita baca. Dalam slide saya yang saya warnakan dengan warna merah, ia adalah doa yang dianjurkan oleh Nabi SAW untuk kita ini sebagai umat baginda beramal dengan doa tersebut. Jadi di sini Nabi katakan tadi, kalaulah orang itu dia lupa untuk mengucapkan Bismillah di awal makan tu tadi, hendaklah dia mengucapkan Bismillah awwalahu wa akhirahu. Iaitu dengan menyebut nama Allah di awal dan akhirnya. Okey, hadis ini sahih diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Baik,
Seterusnya kita lihat. Kemudian kalau kita selesai makan, maknanya sebagai seorang muslimah ini, kita makan ni bukan hanya masa kita ingat Allah, kita berzikir kepada Allah, bukan hanya kita nak makan tu. Tapi selesai kita makan, jangan lupa pula ada doanya. Kan? Ada doanya yang boleh kita baca. Sebab tu tadi disebutkan kepada kita ketika makan dan minum, dia tak kata selepas saya, di sini saya sertakan doanya. Doa selesai kita makan. Sebab kadang-kadang kita ni ingat Allah masa kita dah masa kita nak makan tu. Lepas makan tu dah kenyang, sendawa besar, tu kan, panjang sendawa kan. Lepas tu dah lah perut senak, dah duduk terbongkang. Macam tu kan. Aduh pegang perut. Macam mana ni? Aduh perut besar. Macam tu kan. Lupa pula nak baca Alhamdulillah. Jadi di sini Nabi SAW, ya, kita lihat, selalunya dalam keadaan yang kita sentiasa lupa, Nabi akan ajarkan kita dengan satu doa yang mana memberikan ganjaran kepada kita. Supaya apa? Kita ni semangat untuk menghafal doa ini dan kita akan baca doa ini. Tapi betul lah ganjarannya di sini Nabi SAW sebutkan. Nabi kata apa? Man akala ta'aman wa qala. Siapa dia selesai makan dan dia berdoa, Alhamdulillahilladzi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Biasa baca doa ini, tapi kita mesti kata, Ustazah biasa baca Alhamdulillah je Ustazah. Tak sampai dah habis ni doanya. Okey, tak apa. Kalau selama ini baca Alhamdulillah pun saya kata Alhamdulillah lah ya muslimah. Tapi sekarang kita dah belajar doa ini, sila cuba untuk hafalkan doanya supaya kita mendapat ganjaran sebagaimana yang Nabi SAW sebutkan dalam hadis ini. Yang makna Nabi kata, siapa selesai makan dan berdoa, dia baca Alhamdulillahilladzi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Maksudnya segala puji bagi Allah yang telah memberi makanan ini kepadaku dan yang telah memberi rezeki kepadaku tanpa daya dan kekuatanku, maka Nabi kata ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Akan diampuni dosanya yang telah lalu. Masya-Allah tabarakallah. Kita makan berapa hari sekali? Kita makan berapa hari sekali? Kalau Kak Azah ni makan banyak ni. Kak Azah makan banyak lepas breakfast, makan tengah hari, lepas tu nanti makan aiskrim ni geng-geng Marhaban ni selalu tengok kan. Makan banyak dah. Makan betul. Asyik makan je. Tak apalah. Ada rezeki, ada kelebihan untuk makan, sila makan. Tak jadi masalah. Okey, selagi ada kelebihan untuk makan, ada rezeki untuk makanlah. Cuma kita lihat gini kan, bila kita dah makan tu, kemudian kita baca doa ini, Masya Allah tabarakallah, satu hari, Kak Som kata, satu hari 2 kali. Satu hari 2 kali ya Kak Som. Okey, satu hari 2 kali. Okey, satu hari 2 kali tu, lepas kita makan satu kali, 2 kali, kemudian kita setiap kali kita makan tu, selepas tu kita baca doa ini, Masya Allah tabarakallah, kan, dengan penuh keikhlasan kita baca mengharapkan Allah Subhanahu Wa Taala agar mengampuni dosa-dosa kita, maka dia akan mendapat ganjaran ini yang mana Nabi kata akan diampuni dosanya yang telah lalu. Masya Allah tabarakallah. Ini kita panggil sebagai satu nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Siapa sangka kita makan pun Allah Subhanahu Wa Taala, bila kita ni berzikir kepada Allah, kemudian setelah kita makan tu kita ni berzikir kepada Allah, maknanya kita baca doa, mengucapkan pujian, mengucapkan satu bentuk pengagungan kepada nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosa-dosa kita. Indahnya agama kita ni muslimah. Masya-Allah tabarakallah. Allah Subhanahu Wa Taala tidak pernah menyia-nyiakan setiap amal baik kita, yang mana amal baik kita itu diikuti dengan hamdalah, diikuti dengan pujian kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Buktinya dalam hadis ini Nabi SAW mengajarkan kepada kita dengan satu situasi, satu keadaan yang mungkin kita tak pernah terfikir. Baca doa lepas makan Allah ampunkan dosa kita. Kita tak pernah terfikir. Mungkin kita rasa bila kita solat, bila kita puasa, bila kita buat perkara-perkara yang lebih besar daripada ini, baru Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosa kita. Tapi terbukti di dalam agama kita,
pada sekecil-kecil amalan yang mana amalan itu adanya ucapan zikir, amalan itu adanya satu bentuk pujian kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tidak pernah memandang sepi pada amal perbuatan yang kecil itu. Di sini Nabi kata, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Maka Allah Subhanahu Wa Taala akan mengampuni dosanya yang telah lalu. Masya-Allah tabarakallah. Ini dosa kecil lah ya. Okey, bukan dosa besar. Dosa besar tu lain lagi ceritanya. Baik muslimah, kita lihat ya pada perenggan yang berikutnya. Tadi saya baru baca perenggan yang pertama. Sekarang kita masuk pada perenggan yang berikutnya di muka surat 443 kita. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terbaik ya baca dalam bahasa Arab lah ya. Sebab tu saya letak dalam bahasa Arab di sini. Terbaik baca dalam bahasa Arab. Saya dah bimbing dah di situ ya. Diletakkan dalam Romanize-nya tu, dalam bahasa Rumi tu, macam mana kita nak baca dalam bahasa Arab. Doa kepada Allah terbaik. Dia macam kita baca Al-Quran. Kan kita baca Al-Quran, memanglah kalau masa kita belajar tu, dibolehkan untuk kita baca dalam bahasa Melayu, terjemahan tu kan. Tapi adakah selama-lamanya kita nak biarkan diri kita dalam keadaan membaca bahasa Melayu tu? Okay, so saya tak nak kata di sini adakah ganjarannya sama. Ganjaran mendapat diampuni dosanya yang telah lalu tu bagi mereka yang tidak berkemampuan. Mungkin pada masa itu, dia tidak ada kemampuan untuk baca dalam bahasa Arab, lalu dia baca dalam bahasa Melayunya, untuk waktu itulah diberikan juga ganjaran, mudah-mudahan saya kata. Tapi kita mesti ada satu inisiatif yang tinggi ya untuk fasihkan diri kita ketika membaca teks-teks doa yang Nabi SAW ajarkan kepada kita, supaya penghayatannya lebih mantap, dah faham bahasa Melayunya, kemudian ditambah lagi dengan lafaz-lafaz dalam bahasa Arab, insya-Allah ia akan lebih memberikan impak ataupun kesan yang begitu mendalam bagi jiwa kita ketika kita bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, keadaannya sama macam kita baca Al-Quran. Awal-awal tak apa. Okey, pada permulaan masa kita nak belajar, masa lagi merangkak semua kan, insya-Allah pahalanya bagus. Pahalanya sama untuk orang ni. Tapi kita tak boleh untuk biarkan diri kita dalam keadaan yang terus-terusan begitu. Perlu diusahakan. Ya, lagi pendoanya pendek di sini. Usaha untuk dihafal dan dibaca dalam bahasa Arabnya. Dalam keadaan yang sama, kita juga memahami maksudnya. Okey, mudah-mudahan ya di situ dapat saya menjawab soalan yang diutarakan tersebut. Baik, kita masuk kepada perenggan kita yang berikutnya di sini. Disyariatkan pula memanjatkan puja dan puji kepada Allah Subhanahu Wa Taala ketika bersin, ketika melihat ada orang yang terkena bencana dalam agama dan dunia, ketika bertemu dengan saudara, saling bertanya satu sama lain tentang keadaannya masing-masing, dan ketika terbarukannya nikmat-nikmat yang disukainya, serta hilangnya apa-apa yang tidak disukai dari bencana. Dan yang lebih sempurna dari itu adalah memuji Allah dalam kemudahan dan dalam kesulitan, dalam kondisi susah dan dalam kondisi lapang, juga memujinya dalam semua keadaan. Okay, so kita nampak ya di sini disebutkan kepada kita dengan situasi-situasi yang lain yang boleh juga kita lakukan di mana adanya peluang untuk kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu kan ketika kita bersin, ketika melihat ada orang yang terkena bencana dalam agama dan dunia, ketika kita berjumpa dengan saudara kita, kan, kemudian saling bertanya antara satu sama lain tentang keadaan masing-masing. Situasi-situasi ini adalah ruang untuk kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dan berzikir. Contoh di sini saya letakkan juga, ini masih lagi, actually doa ini masih lagi pada poin yang di atas lah, tapi tak mengapalah. Saya masuk juga kepada poin ini, iaitu doa ketika kita keluar dari rumah ni kan. Nabi SAW ada memberikan contoh kepada kita tentang doa yang boleh kita baca ketika kita nak keluar daripada rumah kita.
Di sini saya kira ramai antara muslimah yang mengikuti pengajian saya ni tahu tentang doa ini kerana saya pun dah banyak kali membincangkan tentang doa keluar rumah yang memiliki fadilatnya, keutamaannya apabila seseorang dia membaca doa ini. Jadi Nabi SAW bersabda, Nabi kata apa dalam doa ini? Idza kharaja ar-rajulu min baitihi. Jika seseorang dia keluar dari rumahnya dan dia membaca doa ini. Faqala, dia baca apa? Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wa la quwwata illa billah. Maksudnya dengan nama Allah, aku bertawakal kepada Allah. Tidak ada daya dan kekuatan kecuali dengan izin Allah. Nabi kata, dalam keadaan mereka yang dia nak keluar rumah, lalu dia baca doa ini, okey? Orang ini yuqalu hina idin hudita wa kufita wa wuqita. Untuk orang ini maka akan dikatakan padanya ketika itu, engkau akan diberi petunjuk, dicukupkan dan akan dijaga, maknanya akan dilindungi. Fatanahha lahu syayatin. Jadi syaitan dia memang sentiasa ingin mengganggu kita, ingin menghasut kita untuk buat perkara-perkara yang tidak baik. Antaranya lah ketika kita berada di luar rumah kita. Mungkin syaitan tak boleh untuk masuk rumah kita sebab ada keadaan-keadaan yang mana rumah kita ni tak dapat dimasuki oleh syaitan kerana mungkin dalam rumah ni kita banyak membaca Al-Quranul Karim, kita ni banyak beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala sehingga ada malaikat yang menjaga rumah orang itu dan dia tak mampu untuk masuk. Jadi syaitan ini dia sentiasa memerhatikan kita bila masanya saya boleh untuk ganggu orang ini. Jadi kemungkinan besar ketika kita melangkahkan kaki kita keluar daripada rumah, di situlah masanya yang dia tunggu untuk ganggu kita. Namun orang yang mana dia berzikir kepada Allah ketika kaki dia nak melangkah keluar daripada rumahnya dengan membaca bismillah, nampak ya, ini kita ingat Allah, kita ucap nama Allah, kita zikir kepada Allah, yang mana kita letakkan kebergantungan kita, tawakal kita hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana kita kata tidak ada daya dan upaya hanya melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang begini Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada dia dengan petunjuk. Ketika dia keluar rumah tu, sepanjang dia di luar rumah, Allah akan berikan kepada dia dengan petunjuk. Allah akan berikan kepada dia dengan kecukupan. Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada dia dengan perlindungan. Pada kala itu ataupun pada waktu itu, syaitan yang melihat kita ni keluar rumah dalam keadaan yang kita baca doa ini, fatanahha lahu syayatin, Nabi kata. Syaitan pun akan menjauh darinya. Syaitan apa? Alamak, dia ni baca doa pula. Macam tu kan. Baca doa pula. Aduh, geramnya aku dengan orang ni. Baca doa pula dia nak keluar rumah ni kan. Jadi dia pun menjauh. Dia terpaksa menjauh daripada kita ketika kita keluar rumah tu dengan keadaan membaca doa ni. Keadaan kita berzikir kepada Allah. Dan dia pun akan berkata kepada syaitan-syaitan yang lain. Syaitan-syaitan yang lain lah yang ada di sekitar kita dan kita pun tak nampak lah syaitan tu ada berapa ekor, ada berapa ramai kan. Tak tahu berapa, tak tahu kat mana sebab kita tak nampak. Jadi syaitan ni dia kabarkan dekat member dia. Okay, dia jumpa dekat member dia, alamak si Sakinah tu baca doa pula. Macam tu kan. Dia kata, baca doa pula. Jadi dia bagi reminder dekat kawan-kawan dia ni kan, dia kata apa? Macam mana kaifalaka birajulin qad hudiya wa kufiya wa ukiya. Macam mana kita nak ganggu ni? Macam mana kau nak ganggu orang yang mana Allah dah bagi kepada dia dengan petunjuk, Allah dah bagi kepada dia dengan kecukupan dan penjagaan. Maknanya kita dah tak boleh dah nak ganggu dia. Ini keutamaan bila kita keluar rumah dalam keadaan yang berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah, tabarakallah. Allah pelihara kita daripada sebarang gangguan ataupun perkara-perkara yang jahat yang direncanakan oleh syaitan, iblis, jin, ya, ni semua yang jahat ni lah untuk mengganggu kita, mengganggu keimanan kita, mengganggu keadaan-keadaan yang mungkin kita tak pernah tahu ya muslimah apa yang direncanakan oleh jin, iblis, syaitan pada diri kita. Mungkin ada orang nak buat jahat pada diri kita, mereka menggunakan jin,
syaitan iblis ini untuk mengganggu kita. Orang kita tahu siapa yang hianat kita, siapa yang ada perasaan dengki, hasad pada kita, siapa yang nak kita musnah, kita tak pernah tahu keadaan-keadaan yang begini. Sebab itu penting dalam apa jua situasi kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, terutamanya dalam situasi ini ketika kita nak keluar daripada rumah kita. Okey. Baik, seterusnya kita lihat pada doa yang kedua yang ingin saya kongsikan pada pagi ini berkaitan dengan poin kita yang baru tadilah kita baca. Minta maaf ya, sebenarnya poin ini poin yang di perenggan yang pertama saya terlepas pandang tadi. Okey, baik. Kita lihat kepada doa yang kedua sebab tadi di poin kita yang perenggan yang kedua kan ada menyebutkan berkenaan dengan kita berdoa ketika kita melihat ada orang terkena bencana dalam agama dan dunia. Jadi di sini Nabi SAW ada ajarkan kepada kita dengan doa. Bila kita nampak ada orang yang terkena dengan musibah, ada orang yang terkena dengan bencana, apa doa yang boleh kita baca di sini? Dan Nabi SAW bersabda, Nabi kata apa? Man ra'a sahiba bala'in. Siapa yang melihat orang yang ditimpa musibah. Faqala. Okey, faqala. Maknanya kita pun doa. Kita baca, Alhamdulillahillazi afani mimma btalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Yang mana maksudnya segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan aku dari musibah yang menimpamu. Kita bukan kata kita bersyukur dia terkena musibah ya. Doa ni jangan salah faham ya muslimah. Bukan kerana kita baca doa ni kita bersyukur oh dia kena musibah alhamdulillah, bukan, tak. Bukan begitu. Tapi yang kita bersyukur ialah Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kita dari musibah yang dikena ataupun yang terkena kepada orang itu, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kita daripada musibah itu. Bukan kerana kita bersyukur dia terkena musibah, bukan begitu ya. So bila kita nampak mungkin ada orang itu terkena musibah yang kita rasa oh saya tak boleh ni kalau terkena pada saya, kita pun ucapkan alhamdulillah Allah tak kenakan ia pada diri saya. Begitu keadaan dia. Okay, jangan salah faham ya doa ini. Saya pun dah sebutkan tadi, saya bimbang nanti ada kata takkanlah kita nak doa alhamdulillah. Maknanya kita janganlah baca kat depan orang tu. Okey, bacalah untuk diri sendiri kan kat sini. Pandai-pandailah kita kan. Kita pun kena ada sensitiviti kita lah ketika kita berhadapan dengan orang yang terkena musibah. Ya, so di sini bila kita nampak mungkin ada teman kita, saudara kita yang ada terkena musibah, ujian dan kita rasa ya Allah, alhamdulillah Allah tak kenakan pada kita sama bagaimana orang itu, sebab kita tak tahu. Mungkin kalau kita kena, kita tak sekuat dia, kita tak sesabar dia ketika kita berhadapan dengan musibah tersebut. Dan kita pun mungkin terasa kita tak sanggup untuk berhadapan dengan musibah yang sedemikian rupa. Maka di sinilah kita pun bila kita nampak keadaan yang begitu, kita ucapkan pujian kepada Allah kerana telah menyelamatkan kita daripada musibah tersebut. Ya, ini patilah ataupun isi kandungan daripada doa ini. Yang mana kita kata segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan aku dari musibah yang menimpamu dan memberi kelebihan kepadaku atas semua yang diciptakannya dengan kelebihan yang sempurna. Maknanya bila Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kepada kita, itulah antara kelebihan, makna nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Alhamdulillah. Dan Nabi SAW kata apa untuk mereka yang membaca doa ini bila dia melihat ada orang yang ditimpa dengan musibah, yang dia tahu musibah itu adalah musibah yang begitu besar dan dia tak sanggup untuk berhadapan dengan musibah itu jika berlaku pada diri dia. Nabi kata illa ufiya min dhalikal bala, melainkan dia akan diselamatkan dari musibah tersebut kainan makana ma'asha, kainan makana ma'asha. Dia akan diselamatkan dari musibah tersebut selama dia di mana dia berada dan selama mana dia hidup. Mudah-mudahan begitu keadaannya. Ya, hadis riwayat Imam At-Tirmizi, status hadis hasan. Ini usaha kita ya muslimah untuk kita beramal dengan sunnah Nabi SAW dalam keadaan untuk kita merealisasikan situasi yang membasahkan lidah kita dengan zikrullah. Namun saya juga ingin memberikan sedikit perhatian di sini. Benar Nabi SAW sebutkan berkenaan dengan orang yang baca doa ini, dia tidak akan ditimpa dengan musibah yang sama sebagaimana orang itu selama mana dia berada di mana pun, selama mana dia hidup. Tapi kita juga sebagai seorang yang beriman, kita yakin dengan qada dan qadar.
jika kita dah baca doa ini namun ada juga musibah, mungkin musibah yang sama Allah Subhanahu Wa Taala timpakan pada diri kita, itu takdir namanya. Ya, kita sebagai hamba Allah, kita tidak boleh untuk mempertikaikan, kita, oh Nabi kata kalau baca doa ni tak kena apa, kan, maksud saya kena juga, asal pula saya kena. Kita janganlah kata begitu. Betul tak? Sedangkan orang kata vaksin pun lah, vaksin pun ada, dah vaksin 2 kali ke 3 kali pun kena juga, kan, COVID. Maknanya itu takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Kita usaha untuk menghindari, untuk menghindari satu perkara yang kita tidak ingini. Dan begitulah juga kita dah pernah bincangkan dalam kehidupan kita sebagai seorang muslimah, kita tak boleh hanya berserah begitu sahaja. Kita ada usaha, kita ada tawakal kita kepada Allah. Jika ia berlaku setelah kita usaha, ini takdirnya yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan. Lalu kita berlapang dada sabar, itu juga bentuk pahala yang Allah Subhanahu Wa Taala ingin berikan kepada diri kita. Okey, saya harap jelas ya berkenaan dengan doa ini dan bagaimana cara pengamalannya. Mudah-mudahan kita dapat menghafal dan kita dapat mengamalkan ia dalam situasi-situasi yang genting lah. Lebih-lebih lagi sekarang ni kan, kita nampak orang tu sakit, orang tu gini, orang gini. Kita doa yang mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala pelihara kita, ahli keluarga kita juga ya daripada benda-benda ataupun isu-isu perkara-perkara yang tidak diingini. Okey, baik. Seterusnya ya kita lihat di sini. Tadi ya kita juga ada sebutkan pada perenggan yang baru kita baca tadi, ada dikatakan ketika dan mana tadi? Puji dan puja kepada Allah, puji dan puja kepada Allah ketika kita ini hilang apa-apa yang tidak disukai dari bencana, ataupun kita melihat apa yang kita suka, apa yang kita tidak suka. Maknanya di sini yang dikatakan dan lebih sempurna ialah bila kita memuji Allah dalam kemudahan dan dalam keadaan kita sukar. Maknanya dalam keadaan kita susah, senang, kita terus memuji Allah. Dalam keadaan kita suka ataupun tidak, kita tetap meletakkan hamdalah, pujian kita hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itu ada pada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lain. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita tentang sunnah, tentang keadaan-keadaan ni, bagaimana kita ni sebagai seorang muslimah bila kita melihat perkara yang kita suka dan bila kita melihat perkara yang tidak kita suka. Jadi ada pujian yang kita ucapkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di sini saya petik riwayat daripada Aisyah radhiyallahu anha yang mana disebutkan, diceritakan tentang keadaan diri baginda sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi lihat ya perkara yang baginda cinta, baginda suka, yang menggembirakan, yang buat kita ni rasa tenang. Kan di sini qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ra'a ma yuhibbu. Nabi kata apa? Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kecil perkataan dia. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu salihat. Maksudnya segala puji bagi Allah yang segala puji bagi Allah yang dengan nikmatnya semua kebaikan menjadi sempurna. Jadi ini yang kita ucapkan ya muslimah ketika kita melihat perkara yang kita suka, kita berhadapan dengan keadaan-keadaan yang menggembirakan, yang membahagiakan jiwa kita, kita puji Allah yang menyempurnakan semua perkara yang ada di atas muka bumi ini dalam kehidupan kita. Kan kita ucapkan alhamdulillahilladzi bi ni'matihi, dengan nikmat-nikmatnya tatimmus salihat, semuanya dia menjadi sempurna. Dan jika sebaliknya maksudnya jika perkara itu berlaku yang tidak kita suka, kita nampak perkara yang tak boleh lah. Macam tu kan, kadang kita macam I cannot. Alamak, I cannot. Kita keadaan macam tu kan, kita tak boleh untuk lihat, tak boleh berhadapan, tak boleh kita mata, tak boleh nak pandang. Dalam situasi ini, apa yang Aisyah radhiyallahu anha sebutkan, dia ceritakan tentang keadaan diri baginda sallallahu alaihi wasallam yang mana dia kata wa idza ra'a ma yakrahu,
jika Nabi SAW, Nabi lihat perkara yang baginda tidak sukai, perkara yang baginda tidak senang lah ya. Kita ni dalam hidup ada banyak perkara yang kita tak suka kan, jika ia berlaku di hadapan mata kita, yang tak senang, yang menyakitkan. Orang kata kalau selalu orang kata telinga ni pedih je dengar ya kan, kita kata oh mata kita ni rasa sakit je tengok macam tu keadaannya kan. Kita pada waktu itu adakah kita nak macam mana? Apa yang perkataan yang ataupun lafaz-lafaz yang seharusnya kita ucapkan? Maka di sini Nabi ajarkan kepada kita, Alhamdulillah, Alhamdulillah ala kulli hal. Okay, Alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah atas setiap keadaan. Untuk setiap keadaan. Kita pulangkan sudah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik dan buruk apa-apa yang kita nampak ni kan. Dan Alhamdulillah lah. Rezeki juga mungkin kita nampak benda yang tak baik ni kan. Rezeki jugalah. Dan sudah Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal. Kita banyak makin kalau kita tengok sakit lagi hati, sakit lagi, ya Allah, sakit lagi mata, sakit semua sakit kan. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal. Mana kita ucapkan pujian-pujian ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah lama-lama okeylah tu. Okeylah tu lah ya kan? Okeylah tu. Sebab kita kena yakinlah Allah Subhanahu Wa Taala dia mentakdirkan sesuatu, Allah Subhanahu Wa Taala yang menetapkan kita berada dalam situasi itu sehingga kita nampak sesuatu yang kita tidak suka. Kadang-kadang kan begitu dalam keadaannya. Alhamdulillah ala kulli hal. Moga Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan yang lebih baik daripada apa yang nampak ni. Nah, hari ni kan begitu keadaannya. Okey, baik. Seterusnya kita lihat kepada perenggan yang berikutnya di sini. Okey. Kita ada, kalau kita rujuk pada muka surat 444 di bahagian atas sekali, disebutkan kepada kita oleh Imam Ibn Rajab Al-Hanbali, satu lagi situasi, satu lagi keadaan yang mana kita ni boleh beramal dengan zikrullah. Okey, muka surat kita yang ke-444 ya di sini, disebutkan kepada kita disyariatkan pula baginya untuk berdoa kepada Allah Ta'ala ketika masuk pasar. Ketika mendengar kokokan ayam di malam hari. Kita kalau kat sini jarang lah ya nak dengar kokok ayam kan. Okay, mungkin saya tak nafikan boleh dengar tapi jarang. Okay. Ketika mendengar petir, ketika hujan turun, ketika angin bertiup kencang, ketika melihat bulan sabit di awal bulan dan ketika melihat buah putik buah baru mula nak berputik di situ. Jadi dalam keadaan-keadaan ini ada doa-doanya yang tertentu. Cuma saya pun tak boleh lah ya muslimah untuk keluarkan setiap satu daripada doa-doa ini. Tak habis-habis nanti saya nak bincangkan. Jadi saya haraplah ada inisiatifnya juga daripada muslimah-muslimah semuanya untuk mencari doa-doa yang diajarkan oleh Nabi SAW dalam keadaan-keadaan ini. Cuma ada satu doa ya yang saya nak kongsikan yang terdapat pada perenggan itu, ialah doa masuk pasar. Ini sinonim dengan kita orang perempuan. Okay. Sebab itulah penting doa ni kita sebagai wanita. Bukan saya kata orang lelaki tak perlu baca doa ini. Bukan begitu. Lelaki dan perempuan perlu baca doa ini. Tapi kita orang perempuan lebih dekat dengan pasar. Pasar ni tak semestinya pasar Geylang. Bukan gitu kan. Tapi kita nak masuk shopping center. Mana-manalah pusat membeli belah untuk kita berbelanja. Kan di sini. Boleh juga kita sebutkan ia sebagai doa yang sunnah dibacakan ketika masuk ya bangunan-bangunan yang mana kita nak berbelanja. Di sini Nabi SAW mengajarkan kepada kita dengan sebuah doa. Nabi kata man dakhala suqa, siapa yang masuk pasar ataupun tempat berbelanja ini, faqala, dan lalu dia pun membaca. Dia baca doa apa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Okay. Biasa tak baca doa ni? Biasa ke tidak? Panjang sikit ya doa dia. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu
wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kataballahu lahu alfa alfi hasanatin wa maha anhu alfa alfi sayyi'atin wa rafa'a lahu alfa alfi darajatin. Masya Allah, tabarakallah. Oh, saya kalau baca hadis-hadis Nabi ni, bila Nabi SAW mengajarkan kita dengan doa, lalu Nabi sebutkan dengan ganjarannya, Masya Allah. Kita rasa, Masya Allah, tabarakallah. Nabi SAW sebutkan ni di sini, subhanallah. Orang yang mana dia ni, nampak masuk pasar, ni satu keadaan yang mana kita kadang-kadang tak sangka. Masuk pasar Allah bagi macam ni, kan? Kita masuk pasar, kita pergi shopping mall, kita nak belanja kan, kita nak shopping apa-apa kan. Kita baca doa ini, Allah berikan dengan ganjaran yang macam ni. Masya Allah. Macam tadilah doa makan tu tadi kan. Doa selepas makan tadi. Kita tak pernah sangka yang Allah akan berikan dengan sedemikian rupa ganjarannya. Yang mana Nabi SAW sebutkan dalam hadis ini. Hadis ni riwayat Imam At-Tirmizi. Status hadis ni adalah hasan. Ada pelbagai riwayat berkenaan dengan hadis ini. Tentang doa masuk pasar. Ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, ada juga hadis yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i, tak silap saya, berkenaan dengan hadis yang Imam Ibn Majah, berkenaan dengan hadis yang sama. Dan di sini saya memetik lafaz ataupun riwayat daripada Imam At-Tirmizi dalam kitabnya Sunan At-Tirmizi, yang mana Nabi kata apa? Siapa yang memasuki pasar, okey, dia masuk pasar, kemudian dia baca, mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maksudnya, tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah semata, tidak ada sekutu baginya, miliknya semua kerajaan dan baginya seluruh pujian, Lihat ya, dia yang menghidupkan dan mematikan. Dia maha hidup dan tidak pernah akan mati. Di tangannya ada segala kebaikan dan dia maha mampu melakukan segala sesuatu. Nabi kata, mereka yang masuk ke pasar, lalu mereka membaca doa ini, maka Allah mencatat baginya 1,000,000 kebaikan dan menghapus darinya 1,000,000 kesalahan serta mengangkat untuknya 1,000,000 darjat. Masya Allah, tabarakallah. Kita dapat 3 ganjaran di sini yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Ya, kita nak masuk pasar ataupun dalam keadaan kita berada dalam pasar itu ataupun kita pergi mana-mana shopping center nak berbelanja kan, kita nak kata window shopping ke apalah kan kita ni, apa pun kita masuk ke tempat-tempat yang begini. Ada doa yang Nabi SAW ajarkan dan ganjarannya Masya Allah, tabarakallah. Iaitu Allah catat baginya dengan 1,000,000 kebaikan. Bukan itu sahaja, Allah hapuskan bagi dia 1,000,000 kesalahan. Dan Allah angkat, nombor 3 ni, Allah angkat untuknya 1,000,000 darjat. Masya Allah, tabarakallah. Dan ada di kalangan para ulama yang mereka membahaskan mengapa begini sekali ganjaran yang diberikan kepada mereka yang mampu untuk berzikir kepada Allah ketika berada dalam pasar ini, yang mampu untuk berdoa. Kerana apa? Kalau kita masuk pasar ni ataupun mana-mana shopping mall, orang semua dalam keadaan yang lalai. Tak terfikir pun untuk baca doa. Dan tak terfikir pun untuk ucapkan pujian kepada Allah. Semua sibuk nak beli barang, lagi-lagi kalau pergi pasar kan nak pilih ikan, sibuk nak tawar ni berapa semua kan. Itu kalau pergi pasar macam pasar Gelang lah, boleh tawar-tawar kan. Kalau pergi NTUC jangan pula menawar tu. Tak kena lah kan situasinya. Maknanya kita sibuk. Kita nak fikir beli apa semua. Sehingga di kalangan para ulama yang membahaskan ataupun yang mensyarahkan hadis ini, mereka kata sehingga situasi itu menyebabkan orang lalai. Orang tak terfikir pun untuk berdoa, memuji Allah Subhanahu Wa Taala kerana masing-masing sibuk dengan urusan perniagaan, urusan jual beli, sibuk nak pilih, sibuk itu, sibuk ini. Tak terfikir. Jadi
untuk orang yang dalam situasi orang lain lalai, dalam situasi orang lain tak terfikir untuk baca doa, dia baca doa, yang mana dia ingat Allah dalam situasi itu, sebagaimana saya sebutkan tadi, Allah tak pernah menyia-nyiakan keadaan kita ni muslimah bila kita ingat kepada Allah. Orang yang ingat kepada Allah, Allah akan ingat kepada dia. Sebab itu Allah bagi kepada dia dengan sesuatu ganjaran yang mana Allah tak beri kepada orang lain. Dalam situasi yang mana orang semua lalai, orang tak teringat tentang Allah tu. Orang semua sibuk masing-masing. Masing-masing maknanya nak pilih barang, nak pilih baju, nak pilih tu, pilih ini, sibuk. Oh, saya tu, saya sini. Tapi ada orang, dalam ramai-ramai itu, ada orang yang dia baca doa ini. Allah akan beri dengan ganjaran yang berlipat ganda kepada dia. Masya Allah, tabarakallah. Satu situasi yang kita tak pernah terfikirkan, kita tak pernah rasa, kenapa macam tu sekali Allah bagi. Kerana inilah yang membezakan antara orang yang berzikir kepada Allah dan orang yang tidak berzikir kepada Allah. Orang yang sentiasa nak supaya lidah dia basah dengan zikrullah dan orang yang sentiasa lalai, dia takkan sama situasinya sampai bila-bila pun takkan pernah sama. Situasi orang yang lalai dari berzikir kepada Allah dengan orang yang sentiasa berzikir kepada Allah. Ganjarannya, situasi dirinya, keadaan dirinya, jiwanya juga berbeza. Sebab itu ada perumpamaan yang pernah kita bacakan hadisnya kepada muslimah semuanya. Yang mana Nabi kata perumpamaan orang yang berzikir kepada Allah dengan orang yang tidak berzikir kepada Allah, perumpamaannya seperti orang yang mati dan hidup. Begitu sekali perumpamaannya. Kerana ia tak pernah sama situasi. Orang yang sentiasa berusaha untuk membasahkan lidahnya dengan zikrullah, dengan orang yang sentiasa tak kisahlah, masuk pasar pun nak baca doa, lah tak payahlah, yang penting balik beli-beli barang, beli dah sudah balik. Macam itu. Dah senang, tak payah nak kecoh-kecoh lah, nak ingat Allah apa. Mungkin ada orang yang begitu situasinya. Okey, ada orang yang begitu situasinya. Maka di sini kita lihat pada perenggan kita yang terakhir. Okey, saya selesai bincangkan tentang doa ini. Kita masuk kepada perenggan yang terakhir pada pagi ini. Okey, pada pagi ini. Bukan untuk kitab ini ya. Perenggan yang terakhir pada pagi ini di mana Imam Ibn Rajab Al-Hanbali dia menyebutkan kepada kita dengan satu lagi situasi, keadaan-keadaan yang mana memberikan kepada kita dengan peluang dan ruang untuk kita merealisasikan zikrullah ini. Iaitu dia kata apa? Disyariatkan juga berzikir dan berdoa kepada Allah ketika terjadi suatu bencana, ketika terjadi musibah-musibah dunia, ketika hendak berangkat untuk safar, ketika singgah di suatu tempat dalam perjalanan safar dan ketika kembali dari safar. Mak di sini dia jelaskan kepada kita dengan satu situasi yang mana orang yang ditimpa dengan musibah yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada dia dengan ujian dalam kehidupan dia, dan juga situasi yang mana orang yang berdoa ingat Allah ketika dia hendak travel, ketika dia nak musafir, situasi yang mana dia singgah, ketika dia singgah pada satu tempat dalam keadaan dia musafir dan ketika dia kembali dari musafir. Ada doa-doanya yang Nabi SAW ajarkan. Cuma pada pagi ini saya nak ambil doa yang pertama pada perenggan itu. Iaitu doa ketika kita ni ya muslimah menghadapi musibah. Dan doa ini juga biasa saya ajarkan kepada muslimah-muslimah yang mengikuti pengajian-pengajian yang saya kendalikan ya. Di sini Nabi SAW ada mengajarkan kepada kita dengan sebuah doa. Sunnahnya apa yang perlu kita ucapkan ya ketika kita ini ataupun ketika terjadi musibah, kita berhadapan dengan ujian dalam kehidupan kita, apa yang perlu kita ucapkan sebagai bentuk zikir kita kepada Allah ataupun bentuk doa kita yang boleh kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di sini Nabi SAW bersabda, Nabi kata apa? Ma min abdin tusibuhu musibatun. Tidaklah seorang mukmin seorang di kalangan mana-mana hamba, okey, maaf silap terjemahan tu. Tidaklah seorang hamba ini, mukmin pun bolehlah orang yang beriman ya. Tidak seorang mukmin ataupun seorang hamba itu yang mana dia tusibuhu musibatun, ditimpa pada dia dengan musibah. Fayaqul, dalam keadaan dia ditimpa dengan musibah, kemudian dia mengucapkan ataupun dia membaca doa ini,
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Dia baca doa ini, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Yang mana dimulakan dengan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maksudnya sesungguhnya kami adalah milik Allah dan kami pun akan kembali kepada Allah. Lalu kita pun teruskan dengan doa ataupun dengan satu bentuk zikir di sini ya. Ya Allah, berilah bagiku pahala atas musibah ini. Allahumma jurni fi musibati. Ya Allah, berikanlah pahala atas musibahku. Wa akhlif li khairan minha, dan gantikanlah untuk aku dengan sesuatu yang lebih baik. Nabi kata mereka yang membaca doa ini ketika mereka berhadapan dengan musibah, ditimpa dengan ujian dalam kehidupan mereka, illa ajarahullahu fi musibati. Pertama, tidaklah melainkan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ganjaran pahala pada dia ketika dia berhadapan dengan musibah itu. Lalu yang kedua, Nabi kata wa akhlafa lahu khairan minha, dan Allah Subhanahu wa taala akan menggantikan untuk dia dengan yang lebih baik. Maknanya Allah berikan kepada dia apa yang dia minta kerana doa yang dia ucapkan ketika dia berhadapan dengan ujian dan musibah tersebut. Ya, ujian dan musibah ini kita ni muslimah, ketika kita berhadapan dengan ujian dalam hidup, kadang-kadang kita ni pada masa itu kita cuma ingat apa yang sedang kita hadap ni tau. Kita lupa tentang Allah, kita lupa untuk memuji Allah, kita lupa untuk pulangkan ia kepada Allah kerana kita dalam keadaan yang tak tahu nak buat apa, terlampau sedih, terlampau itu, terlampau ini. Yang kita kenangkan pada waktu itu hanya musibah itu saja. Kenapa aku kena ni? Kenapa gitu? Kenapa jadi macam gini? Kenapa? Dia akan perasaan kita bergolak dengan situasi dan pelbagai macam persoalan, pelbagai macam kepedihan, keperitan yang mencengkam jiwa dan raga kita, sehingga yang kita ingat pada waktu itu hanya ujian, cabaran dan musibah tersebut. Kita tak ingat tentang Tuhan yang memberikan ujian dan musibah itu. Maka sebab itu di sini Nabi kata kepada kita, orang mukmin, kita sebagai seorang muslimah yang beriman kepada Allah, dikala ataupun saat kita berhadapan dengan ujian dan musibah, kita perlu kembalikan diri kita kepada Allah. Sebab itu kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kena ingat ya muslimah, ungkapan ataupun lafaz inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ini, dia bukan untuk orang meninggal. Bukan untuk waktu bila orang meninggal je baru kita baca, tidak. Kita kalau hilang kereta ke, orang gores kereta kita ke, orang ambil sepatu kita kan, pergi kuliah kat market, tiba-tiba Allah, slipper hilang, baru beli semalam. Macam tu kan. Orang ambil payung kita ke apa kan. Saya pernah mengajar. Waktu tu hujan. Bila-bila keluar dari masjid ni, tengah hujan lebat lagi ni. Kita nak balik, orang ambil payung kita. Payung Ustazah Sakinah orang ambil. Jemaah ambil kan. Kita kenapa kita terfikir masa tu? Kenapa lah banyak-banyak payung-payung aku yang kau ambil? Kita fikir macam tu kan. Kita kadang-kadang waktu-waktu gini kita lupa untuk ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pulangkan ia kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa, tidak ada satu pun yang menjadi milik kita di atas muka bumi ini. Semuanya milik Allah. Hatta diri kita juga milik Allah. Apa yang kita hilang, apa yang kita hadapi musibah itu semua adalah milik Allah. Allah ambil, Allah pinjamkan sementara, Allah ambil. Jadi apa yang patut kita ucapkan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita pun kalau lah kawan kita kata, kau aku hilang kau. Innalillahi, kau ni selisih malaikat 44. Aku ni hidup lagi, kau ni dah doa aku mati. Jangan cakap macam gitu dengan kawan kita. Kawan kita maknanya dia memahami sunnah tu. Dia tahu kan waktu kita berhadapan dengan ujian dan musibah, kita seharusnya dalam hidup kita ni kembalikan ia kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu keadaannya. Jadi kita janganlah kita fikir, ni cuma doa untuk orang meninggalnya. Tidak. Dia adalah doa yang kita baca dalam apa je situasi yang mana kita rasa kita dalam keadaan yang Allah Subhanahu wa taala uji. Jadi kita ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalu di belakang itu kita tambah lagi dengan doa yang cantik bagi saya. Masya-Allah tabarakallah. Doa ini yang
diucapkan, iaitu Allahumma ajurni fi musibati. Minta kepada Allah, ya Allah, berikanlah kepada saya dengan pahala atas musibah ini. Kan kita jangan sibuk nak duduk meraung muslimah. Meraung sana, meraung sini, cakap itu, cakap ini. Kan kenapa itu, kenapa ini. Tak adil lah semua macam ini. Dengan air mata yang mencurah-curah kita ni, kita doa pada Allah. Ya Allah, kau bagilah pahala pada ujian ini untuk aku ni, ya Allah. Bagi pahala, ya Allah. Ya, dalam keadaan yang kita runsing, keadaan yang kita, ya Allah, hati ni memang tak boleh. Kita minta supaya inilah peluang Allah berikan pahala pada diri kita di atas kesabaran kita yang boleh kita ucapkan dengan lafaz doa ini. Kemudian kita minta juga kepada Allah, Allah berikan kepada kita dengan ganjaran, Allah berikan kepada kita dengan ganti yang lebih baik daripada apa yang Allah ambil, daripada yang lebih baik daripada apa yang hilang, apa yang terjadi ini. Allah takdirkan yang baik-baik untuk kita selepas itu. Dan Masya Allah Tabarakallah, dalam hadis ini Nabi kata apa? Siapa yang dia berdoa, dia mampu untuk doa dengan doa yang begini pada saat dan situasi yang mungkin tak semua orang boleh untuk baca doa ni. Dalam keadaan dia berhadapan dengan musibah, tak semua orang boleh, tak semua orang mampu. Kerana saya sebutkan tadi kan situasi, kondisi jiwa dan raga kita yang tak stabil. Jiwa dan raga kita yang kata memang kalut lah, memang betul-betul tak mampu tu kan. Tapi bila kita mampu, sekali lagi, Allah tak pernah sia-siakan orang yang ingat dia. Dalam apa jua situasi, Allah akan beri sebagaimana yang dia minta. Apa dia minta tadi? Dia minta pahala. Yes, Allah akan berikan kepada dia dengan pahala. Dia minta supaya Allah Subhanahu Wa Taala ganti untuk dia dengan yang lebih baik. Ya, Allah akan berikan ganti kepada dia dengan sesuatu yang lebih baik. InsyaAllah, mudah-mudahan. Okey muslimah, itu sahaja perbincangan kita untuk pagi ini. Saya tak boleh masuk lagi pada doa-doa yang berikutnya. InsyaAllah pada minggu hadapan saya sambung ya, untuk kita bincangkan lagi doa-doa yang disebutkan pada perenggan-perenggan yang berikutnya, supaya kita ada contoh-contoh yang lebih contoh-contoh yang lebih detail berkenaan dengan apa yang disebutkan. Kerana saya faham dalam kitab kita ni dia tak sebutkan dengan contoh doa, hanya disebutkan sekali lalu saja begitu, dan saya tak suka kalau saya mengajar ni saya tak berikan contoh. Kalau boleh apa yang saya ajar ini dia menjadi sesuatu yang memberi manfaat kepada semua muslimah, yang dia boleh amalkan sepanjang hidup dia. Yang dia boleh hafal, dia boleh amalkan sepanjang hidup dia dan menjadi amalan dia dan juga saya. Okay. Bila saya kongsi begini kan, kita share, kita ajarkan kepada muslimah-muslimah ni untuk beramal, mudah-mudahan pahalanya juga tempiaslah untuk diri saya. Ya, mudah-mudahan begitu. Okey, itu sahaja muslimah untuk pengajian kita pada pagi ini. Terima kasih di atas perhatiannya, mudah-mudahannya bermanfaat setiap apa yang kita bincangkan pada pagi ini, setiap doa yang saya kongsikan, yang amat saya harapkan kita semua akan berusaha untuk mencatat, menghafal. Kalau tak dapat catat tadi tak mengapa, jangan risau. Nanti boleh ambil di Telegram saya nota yang ada pada pagi ini, dan boleh dimuat turun nota tersebut daripada ruang channel Telegram Dr. Sakinah 1. Nanti boleh dibuat sebagai satu compilation ke apalah untuk dikompilkan, untuk dihafal, untuk dibuat catatan. Kalau nak print ke apa, silakan untuk print. Saya tak marah pun, kerana kadang-kadang ada orang dia mudah untuk baca kan, kalau dia benda tu dia pegang. Okay, so tak ada masalah. Yang penting di sini dapat diamalkan untuk diri ataupun untuk diajarkan kepada ahli keluarga, dan mudah-mudahan ia menjadi satu amal yang begitu bermakna untuk kita dunia dan akhirat. Sekali lagi terima kasih saya ucapkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati pertemuan ini, dan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan kesihatan, memberikan kepada kita dengan kelapangan masa untuk kita ikuti pengajian kita pada minggu hadapan. Saya tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.